Fujifilm X-Half. Guys, this kamera sesuai kalau korang nak street photography, korang nak guna untuk travel ataupun korang nak guna as a hobby pun nice. Dia punya design dia guys, sumpah lawa gila. And plus, this one warna charcoal silver. Color dia nampak vintage, nampak retro. Datang sekali dengan viewfinder, so korang boleh letak terus dekat mata. Datang sekali dengan built-in flash guys. Wow, this is crazy. Aku kalau korang nak guna untuk travel, this is the best camera yang aku boleh suggest untuk korang. Kita try ambil gambar pakai Fujifilm X-Half. Oh my god guys, nampak gambar dia cantik gila. Kita akan record juga video guna Fujifilm X-Half. Okay guys, so sekarang kita tengah record guna Fujifilm X-Half. Macam ni video dia guys, cantik tak? Okay guys, so kalau korang nak Fujifilm X-Half, korang boleh terus tekan dekat beg kuning di bawah selagi stok masih ada.